Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Bertemu aku lagi, Nash, dalam Nash Channel. Alright. Sekejap aku nampak kereta cantik depan ni. Ada Porsche guys, Porsche. Porsche apa ni? Macam Cayman ni. Porsche Cayman. Nice. Mungkin lah, Porsche Cayman. Sorry gang, aku tak tahu pasal kereta. Alright, so siapa-siapa yang baru ke channel ni, jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah dan tekan butang loceng. Dan jangan lupa like sekali lah video ni. Okay, sekarang ni agak struggle sikit ni. Tak tahu kenapa apa, YouTube sekarang makin kurang kan revenue dia. Okay, so okay, tak nak cerita pasal benda tu. So sini kalau kau tengok dekat sini, kau boleh nampak agak pelik angle ni. Okay, angle ni agak pelik. Saja je aku try angle pelik ni. Tengok macam mana korang punya persepsi, pendapat korang. Adakah korang suka ataupun terus benci? So kalau korang suka, mungkin kalau korang kata okay kan, kan mungkin aku akan buat angle ni occasionally. Maksudnya kadang-kadang aku buat lah kan. Kalau rasa angle sama je, aku korang bosan. Betul lah guys. Basically channel ni memang banyak pasal, jadi right. Okay, kepada yang baru ke channel ni, memang channel ni banyak pasal diri, right lah. Sebab apa? Sebab aku busy dan aku selalu balik ke Gombak. So aku buat diri, right. Okay, ni petanda-petanda nak jam ni. Makin banyak pula kereta ni. So sekarang ni, hari ni hari Rabu petang. Nanti hari Sabtu nanti akan ada pilihan raya macam biasa. Tapi aku rasa aku upload video ni pada hari pilihan raya, pada hari Sabtu. Mungkin lah, mungkin. Okay, so korang pilih yang mana? Pada aku cakap pada video yang sebelum ni, aku dah cakap yang ini adalah kali pertama aku mengundi. So tak boleh lah nak bagi tahu undi siapa kan. Siap-siap sudah. Okay, tak nak cerita pasal politik, tak cerita pasal apa. So macam mana korang, jangan lupa bagi tahu kat komen kau suka atau tidak angle macam ni. Alright, macam biasa tempat ni memang jam. Jarang lah tak jam. Okay, so sementara sambil-sambil tu korang melihat aku sengsara menempuh jam yang teruk ni. So cerita sikit lah. So pada hari ni, hari Rabu, sebenarnya masih lagi tak cuti universiti aku lah, UIA. Tapi esok baru cuti. Tapi aku dah habis kelas, so aku balik awal lah. Aku boleh petang lah. Okay, siapa-siapa yang jauh tu boleh naik bas yang disediakan lah, yang free tu kan. Aku rumah aku dekat, tak ada dekat, tapi dekat juga boleh naik motor. Aku tak perlulah aku nak apply untuk bas tu. Betul tak? Katal pula kan. Okay, so minggu depan sepatutnya aku ada satu minggu lagi belajar. Tapi sebab kan ramai yang balik Sabah lah, balik Sarawak lah untuk mengundi. So UIA ataupun universiti aku, diorang tetapkan minggu depan online. So semua online lah minggu depan. Walaupun sebab apa, kenapa tak balik lagi? Sebabnya minggu satu lagi tu, ish, ada ambulans guys. Kenapa tu? Harap tak ada apa-apa lah. Okay, ambulans dah sana. Bisa aku kalau sebelah sini. Okay, aku cakap pasal apa ni? So sebab minggu satu lagi tu, bukan minggu depan lah, minggu satu lagi aku ada cuti mid-sem, cuti pertengahan lah, pertengahan sem. So macam kalau tiba-tiba suruh balik sini balik, lepas tu seminggu belajar, lepas tu balik pula ke rumah, rugilah. Macam aku tak kisah, masalahnya kepada pelajar-pelajar yang jauh-jauh lah, Sabah, Sarawak kan, banyak duitnya nak apa, nak beli tiket flight kan.
So kita online minggu depan. Alhamdulillah lah. Best juga online kadang-kadang. Tapi sebelum lah, masa COVID dulu, masa PKP, sibuk, bosan online. Tapi sekarang ni bila dah offline, dah face to face, ramai pula nak online balik. Tapi ini online ni atas sebab-sebab tertentu. Sorry kan, agak batuk sikit. Bukan batuk lah, agak suara tak sedap sikit. Batuk lah tu kan. Okay, memang jam teruk sini. Aku gerak ambil baku ni, aku balik ambil baku ni. Baku ada kat belakang. Rejab yang selalu korang selalu keluar kat channel aku. Dia naik SC putih tu kan. So aku kat sini, minyak aku tinggal 2 bar. Tadi sebenarnya dekat Gombak aku nak isi, tapi aku rasa macam tinggal 3 bar ni. Boleh ya sampai sini. Mungkin aku akan isi dekat Sungai Besi nanti. Dekat tu Sungai Besi nanti aku akan isi. Kita sambung dekat tu Sungai Besi lah. Kesian pula korang layan jam kan. Aku pun bosan tengok jam. Okay. Okay, dah sampai. Kita isi minyak dulu lah. Okay. Sebab tinggal 2 bar. Walaupun aku dah sampai rumah dah, tapi tak nak lah. Nanti parking nanti minyak tak ada. Esok nak keluar juga kan. So nanti isi minyak dulu. Nak kena bayar dekat dalam pula. Tak tahulah kenapa. Selalunya boleh ya bayar dekat situ. Harap boleh masuk bawa masuk helmet lah. Malas pula nak buka helmet kan. Aku isi sikit je kot. Dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.